Kita boleh elakkan. Jadi kalau sebagai wedding planner, mereka tahu tau, kalau macam majlis tu satu tahun, pengantin pun mesti tahu dalam satu tahun tu, ya, okey, 3 bulan mesti buat apa, 6 bulan sebelum majlis pun buat apa, 9 bulan buat apa, dan 1 bulan pun berkahwin. Dia berkahwin lah, dia tak dikahwin, kan? Jadi saya sarankan yang mana-mana yang lebih pada pengantin untuk kita jadi hulu.